Sejak Ogos 2023 hingga 7 Mei lalu, insiden pokok tumbang di seluruh negara telah menyebabkan 8 kematian, 3 rumah musnah dan lebih 50 kenderaan rosak. Ibarat bom jangka yang akan meletup pada bila-bila masa. Orang ramai, terutamanya pengguna jalan raya, pasti bimbang apabila lalu di jalan banyak pokok besar. Justru wujud keperluan mendesak untuk melihat dasar penjagaan pokok dilaksanakan di negara ini. Wartawan Mohan Chinasami ada perinciannya. Kalau lalu bawah pokok memang saya aku dah agak macam teringatlah kes-kes tersebut. Benda tu agak merisaukan. Rasa fobia. Kalau boleh nak elak kawasan itulah. Selepas insiden pokok tumbang yang mengorbankan satu nyawa minggu lalu, Dewan Bandaraya telah diarahkan segera mengambil tindakan menebang pokok-pokok yang berisiko tinggi. Pada masa sama, DBKL juga diarahkan menambah baik pelan pengurusan pokok rendang dan menyediakan garis panduan baharu berkaitan pokok berusia atau berisiko tinggi yang dijangka siap pada Julai depan. Berdasarkan statistik, jumlah pokok yang ditanam di ibu negara adalah sebanyak 236,651 pokok dan dari jumlah itu, 175 pokok telah dikenal pasti sebagai berisiko. So saya minta supaya DBKL buat jawatan kuasa khas ini dan kita libatkan semua stakeholders. Stakeholders ni termasuklah maksudnya mungkin persatuan penduduk juga kita kena libatkan ya. Kemudian NGOs kita kena libatkan pakar-pakar ni termasuklah Arboris ya. Semua kita kena kumpulkan untuk kita bincangkan dan kita juga kena juga melihat mungkin bagaimana pelaksanaan ini di negara-negara lain juga. Saya anggap bahawa kepakaran Arboris inilah ialah sesuatulah yang sepatutnya lah disediakan oleh semua pihak berkuasa tempatan. Kemungkinan besar bahawa kita tidak mempunyai lah ini Arboris yang mencukupi. Tetapi dalam keadaan ini saya harap bahawa pihak berkuasa boleh mencari jalan, mencari ikhtiar lah bagaimanalah boleh menggunakan misalnya kepakaran daripada agensi. Jumlah pokok yang ditanam di sekitar ibu negara adalah melebihi 200,000 pokok. Dan untuk pengetahuan anda, tidak semua pokok itu ditanam oleh Dewan Bandaraya Kuala Lumpur. Sebaliknya, 30% daripada jumlah ini ditanam secara persendirian. Jadi saya sarankan supaya sesiapa yang menanam pokok persendirian dah matang ataupun boleh membahayakan, mohonlah pada pihak-pihak PBT ataupun majlis untuk mengambil berat tentang pokok besar supaya dapat dicantas dan sebagainya supaya tidak membahayakan orang awam. Selain insiden pokok tumbang, sekiranya dasar penjagaan pokok tidak sempurna, ia juga boleh membawa impak buruk kepada harta benda. Sebagai contoh, seperti mana anda dapat lihat di belakang saya ketika ini, akar pokok ini telah merosakkan laluan penjalan kaki. Justru apa yang kita perlu tahu di sini, kelestarian alam di ibu negara adalah tanggungjawab kita bersama dan bukan sahaja diletakkan di bawah tangan pihak berkuasa tempatan. Sama-sama kita menjaga keindahan alam sekitar. Wan Chinasami, RTM.